Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua ibu-ibu, ayah-ayah dan juga anak-anak Sriti yang kata tak sabar lagi untuk masuk ke Sriti Rawang bermula hari Isnin ini, insya-Allah. Baik, hari ini saya akan memberi sedikit taklimat tentang pembukaan sekolah bagi sesi atau tahun 2022 ini. Dan mungkin dari taklimat ini ibu-ibu, ayah-ayah dapat mengetahuilah tentang perjalanan ataupun perkara mengenai apa yang perlu untuk persediaan murid masuk ke sekolah bagi sesi ini. Baik, hari ini saya akan sebut mengenai waktu operasi di Sriti Rawang. Okey, waktu operasi di Sriti Rawang adalah bermula jam 8 pagi hingga 4.45 petang. Jadi anak-anak perlu hadir ke sekolah sebelum jam 8 pagi. Dan guru keselamatan pagi akan berada di sekolah seawal jam 7 pagi, insya-Allah. Dan untuk pengambilan murid, waktu paling akhir untuk pengambilan murid pulang ialah jam 5.30 petang. Dan sedikit reminder lah untuk diingatkanlah kepada ibu bapa bagi pengambilan murid yang melebihi jam 5.30 petang akan ada bayaran OT, dan bayaran OT ini adalah sebanyak RM10. Jadi saya harap ibu-ibu atau ayah-ayah dapat mengambil anak-anak kita ni sebelum jam 5.30 petang lah, ataupun sekiranya ada permasalahan dengan bayaran OT ini boleh maklumkan kepada pihak sekolah. Baik, kehadiran murid ke Sriti, kehadiran murid Sriti adalah sekecitanya saya maklumkan adalah kehadiran penuh. Jadi semua murid wajib hadir ke sekolah seperti yang kita telah tetapkan. Dan ibu-ibu atau ayah-ayah yang tidak membenarkan anak jagaannya hadir ke sekolah perlu membuat surat makluman kepada saya ataupun kepada guru besar lah. Untuk pakaian murid pula, pakaian murid adalah pakaian sekolah, tertakluk kepada tema pakaian sekolah lah. Apa pakaian yang perlu dipakai pada hari Isnin, hari Selasa, hari Khamis, hari Rabu dan Jumaat. Okey, jadi mengikut tema lah bagi murid-murid yang sudah ada baju. Tetapi kita akan benarkan kepada murid yang masih lagi tidak memperolehi baju, maka kita benarkan memakai pakaian seperti pakaian yang menutup aurat, pakaian yang sopan, memakai stokin, seluar panjang dan t-shirt serta berkasut. Dan kita akan menetapkanlah tema pakaian yang sepatutnya apabila semua murid memperolehi pakaian masing-masing. Baik, untuk isolasi pula. Okey, isolasi murid yang bersuhu 37.5 ke atas akan ditempatkan di bilik isolasi. Suhu akan diperiksa sebanyak 3 kali oleh muallimah dalam waktu yang berbeza lah. Jika suhu murid masih berada pada suhu yang sama ataupun 37.5 ke atas lagi, maka guru akan memaklumkan kepada ibu bapa dalam tempoh 1 jam. Sekiranya ibu bapa dan atau penjaga tidak dapat mengambil anak dalam tempoh tersebut, maka pihak sekolah akan menghubungi PKD lah untuk urusan selanjutnya. Dan saya akan sebutkan juga apa keperluan murid yang perlu dibawa setiap hari. Okay, kita kena pastikan dalam beg anak-anak kita mempunyai hand sanitizer, bekas makan, dan untuk murid baru ataupun kemasukan murid tahun 1 2022,
dan juga murid baru, kita akan bekalkanlah bekas yang baharu. Tetapi murid-murid lama ataupun murid darjah 1 dan darjah 2 sesi 2021 perlu membawa 2 buah bekas makanan sendirilah, dan botol air. Pastikan dalam beg anak kita ada botol air, sudu dan garfu bagi 2 kali makan lah, tisu basah, sejadah kecil, Al-Quran dan Nurul Quran. Nurul Quran tu sekiranya adalah bagi murid-murid yang dah ada Nurul Quran, perlu membawa Nurul Quran, dan murid yang tidak lagi membaca Nurul Quran tidak perlu bawalah. Okey, buku sekolah mengikut jadual selepas minggu orientasi. Untuk makluman, kita akan adakan minggu orientasi. Nanti saya akan maklumkanlah tentang minggu orientasi ni. Dan alat tulis serta kad QR code. Okey, kad QR code akan dibekalkan oleh pihak sekolah pada hari Isnin ini lah. Baik, mengenai minggu orientasi murid. Okey, minggu orientasi murid, sekolah akan melaksanakan minggu orientasi dan praktikal SOP, iaitu penerapan SOP sekolah lah kepada murid-murid kita. Okey, bagi murid-murid ni faham apa yang perlu dan apa yang tidak perlu dilakukan oleh mereka lah. Okey, dan minggu orientasi bagi kemasukan murid darjah 1, iaitu murid barulah, untuk sesi 2022 lah, selama 2 minggu. Dan minggu orientasi bagi murid darjah 1 dan darjah 2 sesi 2021 ni kita akan jalankan selama 1 minggu sahaja. Dan murid-murid tidak perlu membawa buku sepanjang tempoh minggu orientasi ini. Baik, saya juga nak sebut tentang perjalanan ataupun kehadiran murid, bagaimana ibu bapa nak menghantar murid ke sekolah. Jadi semua murid perlu dihantar di hadapan sekolah lah seperti biasa, termasuklah darjah 3. Sebab apa saya sebut begini? Saya nak maklumkan sedikitlah tentang kelas darjah 3 sebenarnya. Okey, mungkin ada ibu bapa yang concern tentang di mana kelas anak-anak darjah 3 ini. Okey, kelas anak darjah 3 adalah kita telah menyewa lot yang baru, iaitu di belakang bangunan Sriti yang sedia ada ini, di aras 2, iaitu aras paling atas lah. Jadi walaupun di bangunan belakang, tetapi ibu bapa masih lagi perlu menghantar anak-anak di di tempat biasalah ataupun di bangunan Siti yang sedia ada ini, kerana guru-guru akan membawa murid-murid ini melalui koridor di bahagian belakang lah. Untuk minggu ini kita nak lihat dululah perjalanan yang bagaimana yang sesuai dan mengikut keselamatan murid jugalah. Kita memang akan mengambil kira tentang keselamatan murid-murid ini, insya-Allah. Jadi saya harap ibu bapa dapat akur dengan ketetapan pihak sekolah, dan segala perubahan kita akan maklumkan semulalah. Baik, sekiranya ibu bapa mempunyai sebarang persoalan, bolehlah diajukan di ruangan link Google Form yang kita telah sediakan. Dan pastikan ibu bapa yang melihat ataupun sudah melihat video ini mesti mengisi Google Form, bahawa kita tahu yang ibu bapa sudah maklum mengenai taklimat ini. Jadi itu sahaja taklimat saya pada hari ini. Saya harap semua anak-anak murid Sriti Rawang khususnya dapat bersedia untuk hadir ke sekolah, dan selamat datang semula ke Sriti Rawang, dan selamat datang kepada murid-murid kemasukan baru ataupun
darjah 1 sesi 2022 walaupun belum bermula ya. Okey, jadi selamat datang ke sekolah. InsyaAllah kita akan bertemu semua murid-murid pada hari Isnin ini. Jadi jazakumullah khairan jazak. Itu sahaja untuk taklimat kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.